Raikan raya dengan Monster. Pelbagai produk menarik dan tawaran istimewa sepanjang bulan April ini. Yeay! Duit raya nak beli apa? Beli produk Monster seperti Monster Galaxy Card, komik Boba Boy Galaxy musim 2, sampul raya Monster, figura, stiku dan macam-macam lagi. Lengkapkan koleksi sekarang. Mari beli sate, sate, sate! Dua je. Hei, ambillah tiga. Baru RM3. Terima kasih. Betul ke Papa tak nak? Ha, sedap ni. Hei, hey, tak apalah. Hey, Papa dah kenyang. Puasa pun boleh kenyang ke? Papa puasa yok-yok ya? Eh, mana ada? Kambing? Kambing bunyi sama lah. Mbek. Ha, dah Papa. Give up dah. Joya pun dah give up. Kebenaran. Memang dah give up. Jawapannya, Azai. Ha, oleh itu, janganlah berbuka puasa ketika azan Zuhur. Walaupun bunyinya mirip dengan azan Maghrib. Kebenaran, dah terkena. Hei, pandai anak Papa. Dah, jom. Nak berbuka dah ni. Yeay, Mama masak. Okey. Teacher kata orang tak puasa tak boleh duduk sama-sama. Ha, Papa tutuplah tepi dengan pupu dulu. Nanti, Pipi bagi ikan goreng. Hei, apa kamu ingat kebenaran kucing ke? Papa puasalah. Ingatkan Papa macam pupu, tak puasa. Berapa hari lagi nak raya ni? Sempat ke kita ni? Hai, sempat je. Tapi kita kena mula kemas malam ni. Kemas? Nak pergi mana? Eh, balik kampung ke Papa? Bukan. Kita kena pindah rumah. Ha? Pindah rumah? Kenapa? Dah azan tu. Allahumma lakasumna wabika amanna wa ala rizkika aftarna birahmatika ya arhamar rahimin.
Papa, Papa, jauhlah jika Papa bawa kita. Tak jauh pun. Kawasan sama, tapi rumah je lain. Eh, tu rumahnya Papa. Ini ke rumah bawa kita? Macam rumah lama je. Rumah ni tak ada lampu ke, Papa? Esok Papa betulkan lampu ya. Lepas tu, Papa akan cuba kumpul duit beli langsir, perabot, set TV dan sofa. Semua lengkap, serba satu dan baru. Wah! Tak payahlah susah-susah, Papa. Tak payah? Kenapa pula? Kita terima dulu seadanya. Rumah mana pun tak apa. Yang penting, kita masih duduk satu family. Kan, Pipi? Ha-ha. Susah senang, kita sama-sama. Terima kasih, Papa. Pipi dan Mama semua tahu. Papa dah cuba yang terbaik. Terima kasih. Papa janji, Papa akan cuba lagi. Selamat Hari Raya Aidilfitri dari family Papa Pipi. Bersyukur dengan nikmat yang diberi. Semoga kita bahagia bersama family. Zola dan Zila. Raikan raya dengan Monster. Pelbagai produk menarik dan tawaran istimewa sepanjang bulan April ini. Yeay! Duit raya nak beli apa? Beli produk Monster seperti Monster Galaxy Card, komik Boba Boy Galaxy musim 2, sampul raya Monster, figura, stiku dan macam-macam lagi. Lengkapkan koleksi sekarang. Monster buat cari.